Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh InsyaAllah kita akan sambung topik yang keenam tentang perkembangan tamadun Islam pada zaman pertengahan iaitu pada zaman Bani Umayyah di Andalus dan juga zaman kerajaan Turki Uthmaniyah <coughs> yang mana kita akan lihat tentang kerajaan Bani Umayyah di Andalus dan kerajaan Turki Uthmaniyah, bagaimana kerajaan itu terbentuk dan apa sumbangan-sumbangan kerajaan tersebut. Yang mana kita lihat yang pertama, kerajaan Bani Umayyah di Andalus sekitar 756 Masihi sehingga 1031 Masihi pendahuluan dia kita sedia maklum yang mana Andalus ini adalah wilayah pemerintahan di semenanjung Iberia daripada Portugal ha? sampailah Spanyol kalau ikut peta sekaranglah dan kebanyakan masyarakat dia penduduk asal dia adalah masyarakat Eropah dan kaum barber dan zaman kejayaan dia bermula apabila Tariq Ibn Ziyad daripada kerajaan Umayyah yang pertama di Damsyik lagi di bawah pimpinan Panglima Perang Tariq Ibn Ziyad berjaya menakluki Andalus maka Andalus itu dah menjadi sebahagian daripada kerajaan Bani Umayyah. Dan akhirnya apabila kerajaan Bani Umayyah di Damsyik digulingkan dan digantikan dengan Abbasiyah Maka seorang khalifah pada waktu itu daripada keturunan Bani Umayyah iaitu Abdul Rahman ad dakhil dia berjaya lari ke Andalusia dan diyakinkan penduduk sana bahawa Umayyah lebih baik memerintah dan mereka melakukan satu negara mereka sendiri. Maka ini antara peta Andalusia pada waktu dahulu yang mana antara sumbangan-sumbangan kerajaan Abbasiyah atau uh, ah Umayyah di Andalusia yang pertama kita boleh lihat dari sudut pemerintahan dia dia menggunakan sistem amir yang diasaskan oleh uh, Abdul Rahman Ad-Dakhil Abdul Rahman I. Dan seterusnya dia diikuti dengan sistem khalifah. Kenapa dinamakan amir awal-awal? Sebab dia ada khalifah dekat Baghdad. Sekarang ni kita kena ingat zaman Umayyah di Andalusia ada dua kerajaan besar. Satu yang paling besar adalah Baghdad di uh, kerajaan Abbasiyah dan satu lagi adalah Andalusia. Maka Andalusia menghormati Abbasiyah, maka dia menggunakan nama Amir. Tapi bermula daripada Abdul Rahman III pada 912 Masihi, pada waktu tersebut Umar apa ni ab, ab, Baghdad dah menjadi sedikit goyang dah sedikit lemah, maka pada waktu itulah dia dah menggunakan pakai istilah khalifah dan ini cerita sedikit sebanyak macam mana boleh terbentuknya kerajaan Andalusia macam mana negara Andalusia itu boleh menjadi sebahagian daripada negara Islam yang mana dia asaskan oleh Tariq Ibn Ziyad dan uh, dari sudut fakta kecemerlangan kenapa Andalusia ini boleh menjadi sebuah uh, negara Andalusia negara Islam negara Umayyah yang yang cemerlang kita kena ingat Umayyah di Andalusia Andalusia ni adalah sebuah negara yang Uh, pelbagai bangsa dia ada orang Eropah dekat sana dia ada kaum barbar dekat sana ada orang Arab dan pelbagai agama yang ada dekat sana tetapi mereka boleh hidup secara dengan harmoni antaranya yang pertama Pemimpin-pemimpin Umayyah pada waktu itu Dia faham tentang kandungan Al-Quran dan Sunnah Dan mereka saling bekerjasama dengan masyarakat-masyarakat bukan Islam Pada masa yang sama sokongan pemerintah Pada waktu itu pemerintah-pemerintah menggalakkan tradisi ilmu Menggalakkan intelektual dan mereka Khalifah Al-Hakam sendiri Telah mendirikan perpustakaan dan sebagainya Dan bukan terhad kepada orang Islam sahaja Semua orang boleh datang dan boleh mempelajari ilmu tersebut dan pada masa yang sama, Andalusia juga adalah sebuah negara yang stabil dari sudut politik, ekonomi dia dan juga banyak sumbangan-sumbangan para ilmuwan pada waktu itu yang mana antaranya Ibn Hazim, Ibn Firnas dan ada lagi Ibn Rush yang orang putih panggil Everest itu semua muncul dekat Andalusia. Dan pada masa yang sama dekat Andalusia, pusat pengajian sahaja dia banyak tertumpu dekat masjid sehingga 700 masjid dekat Andalusia. Andalusia ni sebuah negara yang terlalu hebat. Yang mana terlampau banyak masjid dekat dia walaupun kita lihat satu negara yang mungkin kecil tapi masjid dia banyak sehingga 700 masjid dijadikan sebagai pusat pengajian. Istana-istana pun ada lebih kurang 60 istana juga menjadi pusat pengajian dan ada lebih kurang 17 pusat pengajian khusus. Pada masa yang sama ada lebih kurang 70 perpustakaan awam yang mana semua orang boleh belajar tak kisah daripada dalam Andalusia ataupun luar daripada Andalusia boleh menuntut ilmu, boleh mendapatkan bahan-bahan ilmiah dekat perpustakaan itu. Apatah lagi dekat situ dah ada universiti antaranya University Cordova yang masih lagi kekal sampai sekarang. Maka dekat sini, tu sebab kita jangan pelik kadang-kadang dengan nama Ibn Sina. Mungkin kadang-kadang dengar nama ni dekat Umayyah dekat Andalusia kadang-kadang dengan namanya dekat Abbasia sebab orang tokoh-tokoh macam ni seperti mana Ibn Sina ni dia adalah seorang ilmuan maka dia pergi menuntut ilmu dekat dekat Andalusia pada masa yang sama dia juga pergi ke Baitul Hikmah dekat zaman Abbasia maka tu sebab namanya ada dekat dua-dua dua-dua negara Baik, antara lain pusat-pusat pengajian terkenal terletak di Seville, Toledo, Malaga, Granada. Ini antara-antara pusat-pusat kajian pengajian pada zaman Umayyah di Andalusia. Baik, dan apa impak dia? Impak dia pada apabila Umayyah di Andalusia ini, sebuah negara di Sepanyol di Eropah menjadi sebuah negara Islam, maka Islam itu mudah sampai ke Eropah. Antaranya disebabkan peranan orang-orang Mozarab. Kita pernah cerita sebelum ni dalam bab yang ketiga sebelum ni, bab ataupun bab yang kedua, orang-orang Mozarab ialah ini orang-orang Eropah yang beragama Kristian tapi dia mengamalkan adat-adat budaya orang-orang Arab. Maka mereka ini juga ada menjalinkan hubungan mereka menjadi orang tengah antara pemerintah Islam Umayyah dengan bangsa-bangsa Eropah yang lain. Maka Islam itu lebih mudah capai ke Eropah. Selain daripada itu, hubungan-hubungan diplomatik yang wujud di antara negara Eropah dengan Andalusia dari sudut perdagangan dan pendidikan. Pada peringkat awal, Eropah sangat menghormati kerajaan Andalusia walaupun kerajaan Andalusia ini sebuah kerajaan Islam dan majoriti Eropah yang lain adalah Kristian. Tapi bagi mereka tak ada masalah. Kerana apa masyarakat Eropah boleh datang, boleh hantar pelajar-pelajar mereka ke Andalus untuk menuntut ilmu. Selain daripada itu, banyak aktiviti-aktiviti penterjemahan. Ambil buku-buku ilmu-ilmu daripada bahasa Latin, bahasa Greek, bahasa Yunani diterjemahkan kepada bahasa Arab. Maka masyarakat boleh menuntut ilmu. Dan juga peranan Toledo dan Sivil sebagai pusat perkembangan ilmu. Banyak sekolah-sekolah didirikan dekat situ dan sebagainya. Dan pada masa yang sama, kita dah ceritakan tentang pusat penterjemahan yang paling terkenal terletak di Toledo yang mana kesan kegiatan penterjemahan ini telah menjadikan Andalusia sebagai pusat kegemilangan tamadun Islam. Apabila kita banyak terjemahkan buku-buku luar ke dalam buku ke dalam bahasa tempatan, maka masyarakat tempatan boleh belajar dan ilmu-ilmu itu menjadi semakin berkembang. Dan ini sebagai contoh seni bina-seni bina yang mana sampai sekarang Andalusia dekat Spanyol pun sangat terkenal dengan seni bina dia ataupun arkitektur dia yang sangat-sangat menarik. Ni antara contoh Istana Alhambra yang masih lagi dipelihara yang terletak di Granada. Dan antara lain adalah Masjid Cordova yang ada sampai sekarang ini. Cuma sedihnya Masjid Cordova sekarang ini telah dijadikan sebagai gereja. Yang mana masih lagi ada dipelihara sampai sekarang. Selain daripada itu, peranan pulau sicily yang mana pulau sicily kalau kita lihat dekat dalam peta ni kawasan ini dulu Sepanyol dengan Portugal ni lebih kurang inilah kawasan kerajaan Umayyah dan pulau sicily terletak di sini dekat Itali sekarang ni apabila kerajaan Bani Umayyah berjaya menakluki pulau sicily maka Islam itu juga lebih cepat lebih cepat sampai ke kawasan-kawasan Eropah yang lain Dan akhirnya sekitar 500 tahun, beberapa ratus tahun kerajaan Umayyah di Andalusia ini bertahan dan mereka ini akhirnya digulingkan. Banyaklah faktor penggulingan seperti mana zaman Abbasiyah dahulu. Ada faktor dalaman antara faktor dalaman dia waktu itu pemerintah mula lemah, hidup berfoya-foya dan sebagainya. Berlaku juga konflik antara kaum. Dan berlaku serangan luar, faktor luarannya berlaku serangan luar daripada Perancis Yang mana Perancis pada waktu itu berjaya menakluki Andalusia Maka Andalusia telah lenyap daripada peta dunia Dah tidak adalah negara Islam di Eropah pada waktu tersebut Dan kita teruskan dengan kerajaan Uthmaniyah Kerajaan Uthmaniyah sekitar daripada 1299 sampai 1924. Jadinya hampir 700 tahun lebih kerajaan Uthmaniyah ini bertahan di dunia. Yang mana diasaskan oleh Osman Etugrul bin Sulaiman Shah daripada kerajaan Salju. Asalnya adalah sebuah kerajaan kecil pada zaman Abbasiyah. Akhirnya dia menjadi semakin besar, semakin besar, semakin besar. Dan juga antara kegemilangan dia adalah Sultan Muhammad II yang dinamakan sebagai Muhammad Al-Fatih, Sultan Biazid, Sultan Salim I dan juga Sultan Sulaiman Al-Qanuni. Yang mana kerajaan Uthmaniyah ini menjadi lebih kuat apabila mereka berjaya menakluki kota Konstantinopel. Kalau lihat peta wilayah Uthmaniyah, yang mana wilayah Uthmaniyah ini dia merangkumi keseluruhan Jazirah Arab, Semenanjung Arab dan juga dia merangkumi kawasan Afrika ni dan sampailah ke Eropah. Istanbul berada di tengah-tengah Turki ini. Maka pada waktu ini kita boleh bayangkan eh sebelah kanan ni adalah benua Asia, sebelah atas ni adalah benua Eropah, sebelah kiri ni adalah benua Afrika. Maka Utsmaniyah muncul di tengah-tengah antara ketiga-tiga benua dan sudah tentulah Utsmaniyah boleh menguasai ketiga-tiga benua ini yang mana dari sudut sistem politik sumbangan kerajaan Utsmaniyah, penaklukan kota Konstantinopel oleh Mehmet II ataupun Muhammad Al-Fatih menyebabkan Islam itu lebih cepat sampai ke Eropah dan pada waktu tersebut asalnya kota Istanbul ini nama dia adalah Konstantinopel ditukarkan menjadi Islambul kemudian menjadi Istanbul yang kita kenali sampai hari ini yang mana kehebatan Muhammad Al-Fatih yang berjaya menakluki kota Konstantinopel ini pernah dinyatakan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana 400 tahun sebelum peristiwa ini berlaku. Jadi kita tahu 800 tahun sebelum peristiwa ini berlaku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan bahawa kota Konstantinopel asalnya adalah ibu kota Rom Timur akan menjadi sebuah kota Islam yang mana siapa yang berjaya menakluki kota Konstantinopel orang itu adalah sebaik-baik raja dan tenteranya adalah sebaik-baik tentera. Bila mana Rasulullah cakap sedemikian, daripada zaman para sahabat lagi, mereka cuba nak merealisasikan hadis Nabi ini tapi tak berjaya. Dan sehinggalah beberapa ratus tahun selepas Rasulullah meninggal dunia, Muhammad Al-Fatih berjaya menakluki kota Konstantinopel yang mana pada waktu tersebut umur beliau sekitar 21 tahun sahaja. Dia berjaya menakluki kota Konstantinopel yang mana dia menjadi ibu kota kerajaan Abbasiyah. Maka Islam itu menjadi lebih kukuh pada waktu ini. Dan kerajaan Uthmaniyah menjadi pelindung kepada semua negara-negara Islam yang lain. Pada waktu ini dah ada kerajaan diceritakan Kesultanan Melayu Melaka pun dah menjalinkan hubungan dengan Uthmaniyah dan sebagainya. Kerana apa? Orang-orang Eropah pun apabila dia nak ke sebelah Asia, dia akan melalui kerajaan Uthmaniyah. Dan ini daripada sistem pemerintahan zaman Osmaniyah. Mereka ada Perdana Menteri, mereka ada Gabenor dan ada pegawai-pegawai daerah kerana kerajaan Abbasiyah uh, Osmaniyah ini dia sangat-sangat besar. Mereka terpaksa agihkan kepada beberapa jawatan. Dan ini antara khalifah-khalifah yang ada pada zaman Osmaniyah pada waktu tersebut. Dan dari sudut sistem ekonomi mereka berjaya menjalinkan hubungan diplomatik dengan negara-negara Eropah pada waktu tersebut dan waktu itu kemudahan rakyat adalah hasil daripada sendiri mereka banyak mengeluarkan bijirin mereka banyak mengeluarkan sumber-sumber makanan yang lain termasuklah sumber-sumber besi seperti keluli, tembaga dan sebagainya dan pada waktu ini golongan-golongan elit dah berjaya memonopoli perniagaan rempah ratus sebelum orang-orang Eropah datang ke tanah Melayu untuk ambil rempah-rempah tanah Melayu dan untuk ambil rempah di India kebanyakannya pasaran rempah di seluruh dunia ini dikuasai oleh zaman Uthmaniyah dan juga kekayaan-kekayaan pada waktu itu adalah hasil daripada cukai cukai tanah jajahan dan juga cukai-cukai perdagangan dan hasil kekayaan ini diagihkan kepada masyarakat dengan mendirikan masjid mendirikan sekolah dan sebagainya dari sudut pendidikan pada waktu ini sangat cemerlang adalah pada zaman Muhammad Al-Fatih dan diteruskan pada generasi berikutnya ulama dapat kedudukan tinggi dalam kerajaan ulama diletakkan sebagai penasihat sultan dan pada waktu ini, Ustaz lupa nak maklumkan, istilah Sultan telah digunakan. Kalau kita ingat zaman Umayyah dan Abbasiyah, mereka banyak menggunakan istilah Khalifah. Tapi pada zaman Usmaniyah, istilah Sultan itu telah diperkenalkan. Kerana istilah Sultan ini memang asalnya daripada bahasa Turki itu sendiri. Dan juga wujudnya institusi-institusi pengajian yang mana kita juga banyak terpengaruh dengan kerajaan Usmania. Yang Usmania ini pun menubuhkan madras ataupun madrasah ataupun disebut sebagai kolej dan juga maktab ataupun maktab yang kita yang kita sebut. Selain daripada itu sistem sosial yang mana pada waktu ini aman dan juga masyarakat ada pelbagai agama antaranya Islam, Yahudi, Kristian boleh hidup sama rata kerana waktu itu diberikan peluang kepada orang bukan Islam juga boleh menganut agama mereka masing-masing. Dan akhirnya pada 1924 runtuhlah kerajaan Abbasiyah. Ya, minta maaf, runtuhlah kerajaan Uthmaniyah. Dia ada beberapa faktor rentetan daripada berpuluhan tahun yang mana Uthmaniyah ini menjadi semakin besar, Eropah akhirnya men, uh, rasakan bahawa Uthmaniyah ini sebagai satu ancaman. Semua kebanyakan negara-negara Eropah yang telah berlaku Renaissance ni, mereka cuba menyerang Abbas, mereka cuba menyerang Uthmaniyah, mereka serang serang serang, akhirnya negara besar Uthmaniyah itu menjadi semakin kecil, semakin kecil terpisah-pisah dan yang paling dahsyat Uthmaniyah termasuk dalam perang dunia pertama World War I yang mana Osmaniyah geng dengan uh, geng dengan pada waktu itu Jerman dan sebagainya dan pada waktu ini Osmaniyah kalah dan dikatakan sejuta penduduk dia telah uh, telah mati akibat daripada peperangan ini dan banyak lagi kes-kes rentetan peristiwa yang lain akhirnya kerajaan Osmaniyah ini telah digulingkan pada 1924 dan pada waktu itu, Eropah mula menjajah semua empat negara-negara Islam yang lain, dipecah-pecahkan empayar Islam. Kalau kita lihat daripada peta ni, dulu mana ada persempadanan negara. Yang mana sekarang ni kita ada Syria dekat sini, Iraq dekat sini, Iran dekat sini. Dahulu ini semua dikira sebagai satu negara sahaja. Apabila Usmania ini jatuh, maka masing-masing dipisah-pisahkan kawasan Mesir ini dipisahkan yang dapatnya adalah orang Perancis. Contoh, di kawasan Arab Saudi ini yang dapatnya adalah orang British. Maka, mereka pisah-pisahkan. Untuk apa mereka pisahkan benda ini? Supaya orang Islam tidak dapat bangkit. Maka, habislah kerajaan Umayyah dan Umayyah di Andalusia dan juga Osmania yang mana banyak sumbangan-sumbangan negara-negara Islam ini dan akhirnya mereka jatuh kebanyakannya dua sebab sebab dalaman, kebanyakan dipunca oleh diri sendiri kerajaan itu sendiri dan juga sebab-sebab luaran serangan-serangan daripada luar dan sebagainya saya rasa cukup setakat itu dahulu alam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh